Fun time with me. Alif. Ba. Ta. Tha. Jim. Ha. Kha. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Shin. Shot. Dot. To. Do. Ain. Goin. Fa. Qaf. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Alif. Ba. Ta. Tha. Jim. Ha. Kha. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Shin. Shot. Dot. To. Do. Ain. Goin. Fa. Qaf. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Belajar huruf hijaiyah. Alif. Ba. Ta. Tha. Jim. Ha. Ho. Dal. Zal. Ro. Za. Sin. Shin. Shot. Dot. To. Dot. Ain. Rin. Fa. Of. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wow. Ha. Ya. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Kho. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Sin. Sat. Dot. To. Do. Ain.
Ghain. Fa. Qaf. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Hooray! You get the new trophy. Alif. Ba. Ta. Tha. Jim. Ha. Kha. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Shin. Shot. Dot. To. Do. Ain. Goin. Fa. Qaf. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Alif. Ba. Ta. Tha. Jim. Ha. Kha. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Shin. Shot. Dot. To. Do. Ain. Goin. Fa. Qaf. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Sampai jumpa lagi.